Hello dan Assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube channel ini. Nama aku Ahnaf. So, bila korang dah baca tajuk dalam title tu, adakah PC RM500 ini adalah mitos? Okey, sebelum video ni start, jangan lupa tekan butang like dan tekan butang subscribe kepada penonton yang baru dan tekan bell notification supaya korang tidak terlepas konten-konten baru daripada YouTube channel ini. So, sekarang ni kita dah sampai dekat Racun Tech di mana korang boleh build PC gaming dengan build workstation gaming. Workstation gaming atau workstation, PC workstation lah senang cakap. Okey, kalau tak nak berbicara banyak, jom masuk. Okay, keadaan dekat Racun Tech sekarang ni busy, so tak ramai orang free. So salah seorangnya free seorang ni, boleh nampak. Okay, siapa nama? Pak I. Pak I dia sebagai sales dekat bahagian Racun Tech ni. So dengan bajet RM500, apa boleh dapat Pak I? Okey, kalau RM500 paling basic abang boleh dapat Ryzen 3 3200G, harga RM400.5. Motherboard A320M dalam 229, so dah lebih 500 lah. Okay, itu sahaja untuk video kali ini. Like kalau korang nak lagi, subscribe sekarang dan jumpa pada video akan datang. Nama aku Ahnaf, bye-bye. So, kesimpulannya, nak kata ada ke tak PC bajet RM500 ni, ada, tapi second hand. Itu pun dah yang spek yang 2-3 tahun lepas ataupun 4 tahun lepas punya. Boleh dapat tapi tak ada GPU. Ada yang boleh dapat GPU, itu kalau ada, kalau korang jumpa lah rezeki kalau jumpa PC second hand RM500. Tapi kalau PC yang tanpa graphic card ni, biasanya kalau pakai prosesor Intel, pakai Intel Integrate Graphic. Kalau Ryzen, AMD lah senang cakap. Kalau AMD, dia pakai APU. APU tu macam integrate grafik jugalah, tapi tanpa graphic card. Dia menggunakan sejumlah yang sedikit, tak silap aku lah. Sebab aku tak apa-apa pakar sangat bapak spek ni. Banyak benda aku kena belajar. Kita sama-sama belajar lah. So kalau korang jumpa PC RM500 yang second hand, aku bukan tak sarankan untuk beli. And bila korang pakai spek yang outdate, korang nak main game yang latest pun takut macam tak lepas. Kadang-kadang game yang latest memerlukan update. Dia update tu bukan sebab DLC atau tambahan ataupun ada update dalam game tu. Kemungkinan dia akan ada update grafik untuk enhance. Like macam contohnya GPU Nvidia. Tak kisahlah kau pakai 10 series ataupun pakai 16 series. Kalau keluar game baru ke, even kau tak beli pun, selalu kalau keluar game baru akan selalu ada update. Same goes to AMD. AMD ada prosesor akan update selalu. Macam contoh AMD, macam contoh kalau keluar game baru dia akan ada selalu keluar update AMD grafik. GPU ada lah. Itu bab kata hijab lah. Sebab aku tak pernah lagi pakai graphic card AMD daripada Radeon lah saya cakap. Aku tak pernah pakai RX apa-apa lagi sebab aku ni Nvidia user. Yes, aku tak boleh nafikan GPU Nvidia still mahal bagi aku and mahal juga bagi korang. Tapi performance dia ada yang boleh kata okey, ada boleh kata dia tak okey. Dia sebenarnya depends pada, kalau macam contoh kalau performance dia okey and harga dia murah, semua akan macam oh Nvidia bagus. Tapi itulah hakikatnya GPU dia still mahal. Bukan aku nak sarankan korang build PC yang mahal, sebab bila korang build PC, contohlah aku bajet aku build PC 5,000. Aku pakai GTX 1080 Ti. Memang dah lama lah, berapa tahun dah, 2017 1080 Ti. Tapi apa yang aku tahu, spek yang aku pakai sekarang ni still usable. Boleh pakai lagi untuk gaming apa semua. Sebab 2,000 bagi aku dah bajet dah. Macam video sebelum Topek buat review pasal PC bajet 2,499. Bagi aku tu pun dah okey sebab
itu dia pakai RTX. Korang jangan keliru pula. Harga mungkin sama. Contohlah PC spek A dengan spek B. Harga sama tapi spek berlainan. Contohlah yang ni pakai GPU bla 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 tapi kemungkinan akan dapat lebih dengan spek RM2,499 tu. Maybe macam contoh dapat RAM lebih ke. Macam contoh 16GB RAM ataupun 32GB RAM. Sebab tu harga dia boleh sampai RM2,499 berbanding dengan spek A ni ada RTX. RTX dah berapa ribu dah, maybe dalam 1000 lebih. 2000 lebih. Lepas tu RAM mungkin kau dapat sebatang je lah, 8GB. Motherboard, prosesor lagi. Prosesor kau tengok pakai prosesor apa, Ryzen 2600 ke, itu pun still usable sampai sekarang. Sebab prosesor tu memang aku boleh cakap paling bajet lah. Aku rasa itu saja kot video kali ni. Jangan bersedih sebab mungkin yang kata yang tak ada bajet tu maybe sebab belajar lagi ke ataupun tengah buat kerja part time ke, slow-slow kumpul duit. Aku pun slow-slow kumpul duit. Masing-masing ada cita rasa sendiri. Ada cita rasa apa? Cita rasa bangsawan. Like kalau kau nak lagi, subscribe sekarang dah. Jumpa pada video akan datang. Nama aku Adnaf. Bye-bye. Tapi bila nak kata isu-isu sekarang ni kan, daripada kita fikir pasal PC RM500 kan, sekarang ni kita kena peka and ambil tahu tentang wabak coronavirus. So kepada yang keluar ke macam ni outdoor, so better korang belilah mask ni pun murah je dekat Watson, kat mana lagi farmasi terdekat lah. So pakai je lah. Betul ke ni?